Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak mengesahkan bahawa rakyat Malaysia yang berada di Korea Utara kini berada dalam keadaan selamat dan tidak dikurung. Kata Najib lagi, 11 rakyat Malaysia yang berada di sana juga dibenarkan untuk melakukan urusan seperti biasa. Dan kita utamakan keselamatan rakyat Malaysia di Korea Utara. Kita ambil maklum bahawa mereka dibenarkan untuk menjalankan kehidupan seperti biasa. Mereka tidak dikurung, mereka boleh keluar, mereka boleh buat urusan seperti biasa. Dan jadi tidak ada kebimbangan atas keselamatan mereka. Seramai 11 warga Malaysia berada di Korea Utara. Ketegangan antara dua negara meruncing semalam apabila Korea Utara menghalang semua warga Malaysia di sana daripada meninggalkan negara itu dan Malaysia mengeluarkan arahan sama terhadap kakitangan kedutaan Korea Utara beberapa jam kemudian.